sekolah ditutup hingga cuti akhir tahun 17 Disember 2020. Anda tak cukup bahan? Tak ada rujukan? Tak faham? Anda nak tuisyen tapi PKP? Jangan risau kami di Akademi Youtuber dengan kerjasama Kelab Guru Malaysia dan EDD Malaysia mengadakan kelas tuisyen online. Semua peringkat ada, semuanya secara percuma. Video PDP si pun ada. Apa ditunggu lagi? Layari www.academyyoutuber.com. Dibawakan kepada anda oleh Academy Youtuber. Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Anak-anak murid cikgu. Okay, selamat datang ke Pusat Tuition Academy YouTube. Berusaha sama IDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Okay, bermula percuma, selamanya percuma. Okay, sebelum kita mulakan kelas pada malam ini, marilah kita bersama-sama membaca Umul Kitab Al-Fatihah supaya sesi kita pada malam ini akan berjalan dengan lancar. Al-Fatihah. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Apa khabar anak-anak didik semua? Okey, cikgu harap semuanya berada dalam keadaan yang sehat, baik dan bersedia untuk meneruskan kelas kita pada malam ini. Okey, cikgu percaya Anak-anak murid semua mesti sudah tak sabar untuk kelas dan juga paling penting kita akan bercuti, okay? Aa, Tapi cikgu ingatkan kita walaupun bercuti kita mesti juga mengulang kaji sebagai persediaan untuk menghadapi peperiksaan, okay? Cikgu perkenalkan dulu diri cikgu, Aa, nama cik. Nama cikgu, cikgu Fatima, okay, selaku moderator pada malam ini. Okay. Pada malam ini, kita akan bersiaran secara langsung daripada channel cikgu Fairuza. Okay. Siapa yang belum subscribe, tolong subscribe okay, untuk ya, sebagai bukti kita memberi sokongan kepada cikgu Fairuza. Okay. Ha, kita akan teruskan tajuk pada malam ini. Okey. Uh, dengan uh, tajuk pengangguran dalam bab 2 tingkatan 4. Sebelum itu cikgu mau tengok Okay, uh, kalau yang dah subscribe tu uh, silalah uh, tulis di ruangan chat dan okay untuk uh, kita sokong sama-sama Cikgu Fairuzah. Okay, lagi kita dan dan Okey cikgu ada hadiah yang menanti untuk anda untuk anak-anak murid semua okey sebagai aa, tanda aa, terima kasih daripada cikgu Fairuzah kita nantikan nanti ya okey okey pada malam ini okey Uh, cikgu ingatkan sekali lagi ke okay, agar semua pelajar uh, yang ingin menghantar komen ke okay, ataupun bertanya soalan uh, sebaiknya gunakanlah bahasa yang sopan ke okay? dan kalau boleh gambar profil itu biarlah uh, bersesuaian ya dengan status kita sebagai seorang pelajar ke okay? uh, Cikgu percaya murid-murid yang hadir pada malam ini adalah murid-murid yang ingin terus berjaya dalam uh, pelajaran mereka masing-masing kan uh, Okey Jadi uh, cikgu juga uh, uh, ingatkan bahawa link sijil akan diberi pada akhir sesi nanti Okey So pastikan anak-anak murid semua okay, tunggu sehingga uh, kelas selesai Okey Aa, jadi, cikgu ingat anak-anak sudah bersedia dan diharapkan aa, boleh memberi fokus aa, yang paling baiklah untuk kelas malam ini, okey, supaya apa yang disampaikan oleh cikgu Fairuza nanti dapat aa, kita, apa ni, kita terima dengan baik, okey, jadi tanpa membuang masa. Okey, cikgu serahkan sesi pembelajaran kita pada malam ini kepada presenter kita. Okey, cikgu Fairuza. Tapi sebelum itu, cikgu terlupa bersama-sama dengan cikgu pada malam ini, okey, bersama-sama kita pada malam ini ada rakan-rakan dari panitia perniagaan, okey, iaitu cikgu Govri, ah, cikgu selaku uh, control host kita, Cikgu Zu uh, dan, A -A -A. Uh, dan juga Cikgu Fariza. Okay. Uh, jadi tanpa membuang masa, marilah kita sama-sama belajar uh, pada malam ini. Okay. Selamat belajar semua ya. Uh, tolong fokus. Okay, Cikgu Fariza dipersilakan untuk menyampaikan pelajaran malam ini. Okey alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim terima kasih cikgu Fatimah. Hai murid-murid semua. Hmm seronoknya bertemu hari ini. Okey sebelum tu cikgu nak ucapkan terima kasih. Okey bila kita tengok kat ruangan chat tu kan ada Anis Humaira dia kata dah dan cikgu Wafi Najah Zamri Najh Nul Atira Ani Soleha Izati Nur Nadia ha, okay. Siapa yang dah subscribe channel Cikgu Fahiriza tu ha. Okay Cikgu Gauri telah tolong Cikgu untuk berikan link hadiah jadual khas Untuk murid-murid yang mengikuti kelas pada hari ini Okay baik Masih lagi anda boleh apa? memperkenalkan diri Daftar diri anda okay di di ruangan chat okey boleh bagi tahu uh, laporan diri anda nama dan daripada sekolah mana okey uh, dan siapa yang belum subscribe bolehlah subscribe channel Cikgu Fairuza okey jom dah bersediakan anda untuk belajar pada hari ini mm hmm dah ke okey jom kita tengok apa yang kita nak belajar pada hari ini okey baik Uh, okay. sebelum ini cikgu ada cikgu ada okay. buat survey uh, okay. dalam channel cikgu Fairuza Okay, uh, survei tersebut uh, cikgu tanya murid-murid nak belajar tingkatan empat punya subjek ataupun tingkatan lima dan banyaknya yang minta tingkatan empat. Ah, ha, jadi hari ini cikgu bagilah perniagaan SPM bab dua tingkatan empat iaitu kita nak lihat apakah peranan kerajaan dalam aspek guna tenaga iaitu uh, bahagian uh, guna tenaga dan juga kita lihat juga jenis-jenis pengangguran. Okey, dah bersedia untuk belajar? Cikgu nampak kat situ Anis Soleha dah bersedia untuk belajar. Baguslah Anis ni. Okey, jangan lupa untuk subjek perniagaan juga kita akan cari aa, role model murid yang terbaik untuk di, kita naikkan nanti aa, mewakili subjek perniagaan ni eh. Yang selalu bersama kelas perniagaan, yang dapat memberikan kerjasama yang baik. Uh, Okey, baik. Alright, kita tengok pembelajaran kita hari ni. Peranan kerajaan dalam aspek guna tenaga. Baik, sebelum tu cikgu, apa maksud guna tenaga tu cikgu? Kita kita ada power ke? Haa, gitu. Baik, kita tengok dulu. Apakah definisi guna tenaga tu? Guna tenaga maksudnya tenaga buruh yang terlibat dalam sesuatu kegiatan ekonomi untuk menghasilkan barang dan perkhidmatan. Ha gitu. Maksudnya tenaga buruh atau nama lain lagi pekerja. Ha pekerja tu terlibat dalam kegiatan ekonomi untuk menghasilkan barang-barang yang kita boleh sentuh lah Ha boleh kita pegang, boleh kita nampak. Perkhidmatan servis. Ha tak boleh nampak tapi kita boleh menikmatinya. Okey. Amat nak tahu beza barang dan perkhidmatan boleh layari video cikgu uh, dalam channel cikgu Fairuza untuk subjek Uh, perniagaan lah Okay ada Cikgu cerita dengan lebih detail Barang dan perkhidmatan tu apa Okay Itu maksud guna tenaga Iaitu tenaga buruh Alright Kenapa kena ada tenaga buruh ni Okay sekiranya Guna tenaga penuh dicapai Maka pekerja boleh memperolehi pendapatan untuk memenuhi keperluan dan kehendak dalam meneruskan kehidupan. Ah ha, maksudnya tenaga kerja tu dapat aa, dipenuhi. Jadi pekerja ada pendapatan. Kalau tak kerja tak ada duit. Kalau kerja insya Allah ada duit. Apa perlunya duit ni cikgu? Ah oh, bila ada duit ni bolehlah memenuhi keperluan dan kehendak sebab kita nak beli apa-apa mesti guna duit. Uh, tak macam dulu dulu pakai sistem barter awak ada sayur awak ada ikan okey tukar sayur pergi tukar dengan ikan ha, contoh itu zaman sistem barter dulu sekarang bila dah kita gunakan sistem wang jadi kita kena kerja demi mendapatkan pendapatan ada pendapatan barulah kita boleh memenuhi keperluan dan kehendak dalam meneruskan kehidupan seharian okey cikgu kalau itu kalau ada kerja kalau tak ada kerja Hmm, kalau sebaliknya tak ada kerja, maka akan wujudlah pengangguran. Ha, itulah yang kita akan tengok dengan lebih detail pada malam ini. Okey. Baik. Kita tengok jenis-jenis pengangguran. Okey, jenis pengangguran ada empat. Okey, iaitu pengangguran bermusim, pengangguran kitaran, pengangguran struktur dan pengangguran teknologi. Ha, ada empat pengangguran ini. Kena ingatlah bermusim, kitaran, struktur dan teknologi. Okey, cikgu uh, apa uh, tak fahamlah pengangguran tu, jangan risau. Cikgu akan terangkan terus kepada anda. Okey, Dayang Kaisara tanya link tu untuk apa ya cikgu? Maaf terlambat sikit. Oh, link tu hadiah kepada mereka yang dah subscribe channel cikgu Fairuza. Okey. Baik, okey kita pergi. Seterusnya, kita tengok satu persatu. Okey, pengangguran bermusim ni apa dia? Okey, pengangguran bermusim berlaku apabila seseorang pekerja dalam jangka masa pendek seti kerja dalam jangka masa pendek setiap tahun. Apabila pekerjaan tersebut telah tamat Maka pekerja tersebut terpaksalah mencari pekerjaan lain ha, Dia dalam short term je ha, okay? Dia bukan dalam jangka masa panjang Habis je satu uh, kerja tu dah kena cari kerja lain okey dia berlaku pada masa-masa tertentu sahaja dan cenderung wujud dalam sektor utama okey seperti sektor pertanian dan sektor perikanan ha ini terutamanya lah sebab mereka, aa, sektor pertanian dan perikanan ni ada bermusim okey baik okey pengangguran bermusim Okey, contoh je cikgu pengangguran bermusim. Ah ha, ini antara contohnya. Okey, pesawah padi tidak dapat turun ke bendang apabila selesai musim menuai dan terpaksa tunggu hingga musim menanam semula. Ha okey ataupun nelayan pula tidak turun ke laut. Okey, tidak turun ke laut untuk menangkap ikan pada musim tengkujuh. Apa lagi yang anda boleh fikir? Uh, uh, pengangguran bermusim ni apa lagi boleh bagi tahu dekat ruangan chat hmm ada tak jawapan apa lagi selain a uh, pesawah padi uh, selain nelayan tak boleh turun ke laut apa lagi yang anda boleh uh, fikirkan uh, bermusim ni hmm apa dia lagi kamu suka kan makan uh, makan uh, durian betul tak Ha durian kan bermusim bukannya bukannya setiap masa ada ada durian tu kan. Ha jadi um, jadi ada masa musim durian adalah pekerjaan tersebut. Uh, masa apa durian habis habislah kerjaan pekerja yang kutip buah durian tersebut. Jadi dia terpaksa uh, cari kerja lain sementara nak tunggu musim durian semula. Okey, boleh. Ataupun uh, dekat Terengganu terkenal dengan aktiviti mencandat sotong. Ha uh, mencandat sotong dia bukan setiap tahun ada, betul tak? Uh, siapa yang daripada Terengganu, betul tak? Okey, mencandat sotong dia ada masa-masa dia. Bulan berapa je yang yang boleh buat aktiviti mencandat sotong. Habis mencan uh, uh, apa aktiviti mencandat sotong, musim mencandat sotong tu uh, nelayan tersebut kena cari uh, aktiviti lain pula. Okey, boleh. Baik. Apakah peranan kerajaan bila melihat rakyatnya terlibat dalam pengangguran bermusim ni? Okey, kerajaan perlu mengambil uh, inisiatif dan tindakan uh, bagi menangani masalah pengangguran bermusim. Sebab ini bila ramai penganggur di sesebuah negara, ekonomi akan terjejas sebab tak ada berlakunya pusing-pusing uh, uh, atur kat situ. Tak ada tak ekonomi tak berlaku. Uh, Orang jual barang tak laku Orang nak beli pun tak ada duit Jadi susah Jadi kerajaan kena mainkan peranan Macam mana nak membantu mereka Yang terlibat dalam pengangguran bermusim ni Okay so apa kerajaan perlu buat Okey, memberi insentif kepada pihak perniagaan. Oh, baguslah Anis Humaira dah semua dah beritahu dah tu. Okey, peranan kerajaan mestilah memberi insentif kepada pihak perniagaan seperti bagi pengecualian cukai untuk membenarkan pekerja terus bekerja. Ataupun kerajaan boleh bagi skim bantuan dan kebajikan kepada mereka yang terjejas. Contohnya bagi kepada nelayan skim bantuan tersebut. Bagi kepada petani dan pesawar. Okey. Dan juga bagi bantuan kewangan. Ah, Okey. Ini sekarang banyaklah ni. Okey. Bulan depan. Okey. Akan dapat apa? Brim. Eh bukan Brim. Uh, apa ya? Cikgu pun dah lupa. Okey yang kerajaan bagi kan. Ha, siapa yang tahu boleh ingat apa yang dapat, Maya awak dapat apa tu? Sebab cikgu tak dapat jadi tak ingat lah <laughs> Okey, uh, B program apa ya cikgu? Cikgu Fatimah ingat tak? Apa tu yang kerajaan bagi tu? Uh, bantuan apa penjana, penjana. Pun ada okey yang kepada B40 pun dapat, okey. Hmm. Ah ha, itu bantuan kewangan. Okey. Bantuan kewangan ataupun kerajaan boleh bagi subsidi contohnya pada petani Kerajaan bagi subsidi bagi biji benih ataupun bagi baja itu subsidi daripada kerajaan Ataupun nelayan dia bagi subsidi macam mana apa yang terlibat peralatan yang nelayan perlukan okay. Motorboat ataupun jala ke apa-apa yang berkaitan dengan pekerjaan tersebut bagi subsidi ataupun bantuan input pertanian eh okay, seperti benih baja dan sebagainya itu peranan kerajaan bagi menangani pengangguran bermusim sebab kerajaan tak boleh biar begitu saja rakyat dia terlibat dalam pengangguran bermusim dia bagi insentif uh, untuk membantu menangani masalah tersebut okey boleh boleh faham eh alright seterusnya kita tengok pula pengangguran yang kedua iaitu pengangguran teknologi. Okey, bermusim, senang nak ingat. Okey, pengangguran bermusim. Ah ha, ingat durian je kamu dah tahu. Durian mesti ada musimnya. Ataupun nelayan aa, mesti ada musimnya. Musim terkujur dia tak boleh nak turun ke laut dah. Bahaya. Okey. Ah ha, ingat yang itu saja. Okey, sekarang yang kedua, pengangguran teknologi. Okey. Alright. Uh, alright. Okey, apa itu pengangguran teknologi? Okey, berlaku akibat dari kemajuan teknologi. Misalnya terjadi pada sektor pertanian dan perindustrian. Sumber daya manusia yang awalnya digunakan tetapi telah diganti oleh tenaga mesin dan robot. Ha ingat itu saja. Kalau pengangguran teknologi mesti melibatkan ada guna mesin, ada guna robot. Dulu pakai 100 pekerja, sekarang pakai 50 pekerja saja. Habis cikgu yang 50 orang lagi, yang 50 orang tadilah terjadi terlibat sebagai penganggur teknologi, pengangguran teknologi. Ha okey boleh eh. Okey seterusnya. Perkembangan teknologi telah berjaya mencipta alatan yang lebih baik iaitu mesin dan robot untuk meningkatkan penghasilan pengeluaran dengan kos pengeluaran yang semakin berkurangan. Okay. Dia, dia, apa, majikan suka pakai mesin dan robot ni sebab buat kerja cepatlah. Dia tak adalah pergi mengulur, pergi apa pergi lepak-lepak dulu buang masa buat kerja pun lambat-lambat ah, -lambat. mesin kita aturkan set dia macam tu dia buat macam tu robot pun sama okey betul Naj Mudin bagus terima kasih bantuan prihatin nasional tiba-tiba pula cikgu terblank lupa terima kasih ya okey macam itulah kerajaan kita prihatin dia bagi bantuan prihatin nasional okey Baik, pengangguran teknologi contohnya cikgu okey contohnya okey dulu pekerja yang bekerja sebagai penumbuk padi dia kerja penumbuk padi tapi setelah ada mesin menuai padi maka mereka tak bekerja lagi ada ha, tak ada kerjalah sebab dah guna mesin menuai tadi Okey, kegunaan robot secara amnya digunakan untuk menggantikan kerja manusia di kilang yang memerlukan ketelitian yang tinggi atau mempunyai risiko yang sangat besar dan boleh mengancam keselamatan manusia. Okey, kadang kera, apa kilang-kilang digunakan robot sebab uh, kerja tersebut sangat bahaya dan berisiko. Jadi kalau diguna manusia dapat mengancam keselamatan manusia bahaya kepada manusia. Uh, jadi dia tak nak ambil risiko tersebut Jadi baik dia ambil robot Jadi sepatutnya tempat kerja tu boleh masukkan uh, 20 orang Dia boleh masuk satu robot sahaja uh, Contohnya macam tu Apa lagi lately ni hmm, Pakai touch and go Okey dulu uh, Lebuh raya banyak ada Pondok-pondok uh, tol kan Plaza tol semua kan uh, Jadi Bila dia dah gunakan smart tech RFID Tak silap cikgu Ataupun Touch and go Jadi Plaza tool satu Dah tak ada orang dia Dah adalah Seorang kadang-kadang Sebab apa Seorang tu tunggu Kadang untuk uh, Top up kan Untuk top up Touch and go habis ha, Macam tu Okay Sebab ada teknologi tu Maka dia kurangkan pekerja Macam cikgu cakap tadi lah Dia perlukan 100 orang pekerja Sebelum tu Bila dia dah guna mesin 50 orang lagi Dah jadi pengangguran uh, Penganggur Teknologi Okay Jadi Apakah peranan untuk membantu mereka yang terlibat dalam pengangguran teknologi ni? Okey, jadi kerajaan perlu membenarkan boleh membenarkan penggunaan mesin yang canggih, mesin yang moden. Kita tak boleh nak tolak tolak uh, kecanggihan teknologi sekarang, tapi kita boleh buat syarat. Hanya untuk proses tertentu yang tidak dapat dilaksanakan oleh tenaga buruh. Ah, ha, dia buat syaratlah syarat yang perlu dipatuhi oleh semua kilang di Malaysia yang berdaftar guna untuk proses yang sangat sukar dibuat oleh oleh manusia ah yang boleh manusia buat kena guna tenaga buruh Okay, dan juga kerajaan perlulah selalu membuat maklumat berkaitan peluang pekerjaan disebar luaskan supaya mereka yang terlibat dalam pengangguran teknologi boleh apply kerja baru. Okey, sekarang pun banyak juga cikgu pernah nampak okey, kerja apa peluang kerjaya ha, dia buat dekat dewan kan tiga hari macam tu. Ah, jadi siapa yang nampak oh bolehlah pergi hantar dekat situ dalam dewan tu ada macam-macam syarikat yang ada buka kaunter. Jadi kita boleh hantar Haa kalau boleh pergi tempat kerjaya apa program kerjaya macam tu sediakan resume anda siap-siap banyak-banyak. Jangan datang lenggang saja. Okey? Dampak company banyak-banyak tu hantar je semua resume dekat company yang bersesuaian dengan kelayakan, minat dan kelulusan anda. Ah, ha, nasib baik dapatlah kerja kan? Maklumlah orang cakap untung-untung batu timbul. Ya ke? Eh, untung batu tenggelam, untung sabut timbul kan? Okey. Jadi maklumat yang disebar luaskan. Oh, sekarang kita pun banyak kan. Ayuh, hanya di ujung jari cari jawatan kosong, jawatan kosong kat mana? Okey, siapa yang bukan bermaksud anda dah jadi pengangguran teknologi tak boleh buat apa dah. Okey. Boleh? Faham eh? Alright, kita pergi seterusnya. Yang ketiga, okey tadi, apa tadi? Teknologi sudah. Bermusim, bermusim ingat durian ha, Bermusim, durian nelayan hujan tengkujuh ni ha, Sekarang kan mungkin musim hujan ni kan okay. Tadi bermusim, lepas tu teknologi okay. Yang ketiga pengangguran struktur okay. Apa yang dikatakan dengan pengangguran struktur? Okey, pengangguran suatu ini berlaku ekoran daripada perubahan dalam industri secara keseluruhan yang tidak memerlukan kemahiran pekerja. Okey. Sebilangan buruh akan menganggur kerana tidak mampu mencari pekerjaan di sektor lain. Okey, ada perubahan. Nampak tu yang merah tu cikgu highlight kan? Berlaku uh, perubahan dalam industri tersebut. Okey, contohnya cikgu, okey, contohnya dulu banyak berluasa sektor pertanian. Okey, tapi sampai satu ketika industri tersebut berubah, dia banyak sektor pembinaan dan sektor perindustrian. Okey sektor pertanian tu tak berapa uh, tak berapa banyaklah berbanding pembinaan dan perindustrian. Jadi mereka yang terlibat dalam sektor pertanian sebelum ini yang tidak ada kelayakan, kurang kemahiran ataupun faktor usia dan sebagainya sukar nak masuk dalam sektor pembinaan dan sektor perindustrian. Ha itu kan. Sebab sektor pertanian ni uh, ada yang berkelulusan tinggi, ada yang dia ada pengetahuan tapi kelulusan dia tengoklah datuk-datuk kita tu kan pandai bercucuk tanam tapi tak adalah dia belajar sampai degree kan jadi nak masuk ataupun SPM kadang tak ada SPM jadi nak masuk kilang-kilang ataupun nak buat pembinaan nak angkat bata-bata tu berat sakit pinggang jalan pun dah lambat alamak waktu usia majikan tak nak lah ambil pekerja macam tu dia nak yang sado-sado badan berketul-ketul lah ha, senang nak angkat bata kan Okey. Jadi mereka yang berada dalam sektor pertanian tu sukar nak masuk dalam sektor pembinaan dan sektor perindustrian. Okey. Jadi, apakah peranan kerajaan untuk membantu mereka yang terlibat dalam pengangguran struktur ni? Okey jadi kerajaan perlulah Membuat perancangan ekonomi Sesuai dengan trend perubahan Ekonomi dan perniagaan global Okey uh, sesuai Dengan keadaan semasa tapi sekarang Sektor pertanian pun dah kemuncak Balik. Okey ramai juga Yang graduas apa siswazah Siswazah mahasiswa yang keluar Daripada uh, universiti Yang terlibat dalam sektor pertanian Sebab sektor pertanian sekarang ni pun uh, Dah sebab dia melibatkan Makanan kan kita perlukan makanan jadi secara tak langsung boleh terlibat dalam projek tersebut. Jadi kerajaan kena mainkan peranan macam mana nak buat? Okey, kalau setakat tanam cili, jangan pasaran dalam domestik sahaja. Ha, cuba eksportkan. Ha, jadi kita boleh dalam buat ekonomi bidangan, boleh luaskan lagi pasaran. Jadi ramai yang nak terlibat, okey. Sediakan skim latihan dan kerjaya. Ah ha, sebab tu banyak ni iklan juga cikgu nampak. Berminat jawatan ni Okey latihan disediakan Enam bulan Asrama disediakan ha disediakan latihan dahulu Sebelum masuk kerja dalam kilang tu ha okey dia bukan terus Terus kamu masuk dalam kilang tak Disediakan ada dah buat eh Kalau yang pencari kerja tu Dia tengok ada skim latihan Enam bulan uh, buat latihan kat situ Dijamin dapat kerja Lepas habis latihan Sebab apa? Sebab dah ada company yang Menunggu Ha, jadi memang tak ada menganggur lah. Okay. Boleh ya. Alright. Sistem struktur. Okay. Uh, sebab tu kalau ha, uh, siapa yang ada khusus-khusus kemahiran ni pasal berebut-rebut orang nak. Uh, kemahiran tinggi. Orang nak lah sekarang ni kan. Okay. Seterusnya. Okey, yang terakhir pengangguran yang terakhir. Okey, ada apa tadi? Pengangguran bermusim. Ingat durian, nelayan, hujan banyak. Okey, yang kedua teknologi, yang ketiga struktur, yang keempat pengangguran kitaran. Okey, pengangguran kitaran tu berlaku macam mana pula? Okey, berlaku apabila keadaan ekonomi meleset. Ha, kalau kitaran je, kamu kena ingat ekonomi meleset. Okey bila berlakunya ekonomi meleset maka ia menyebabkan perniagaan kehilangan sebahagian pendapatan dan tidak mampu nak bayar gaji kepada pekerja sebab separuh daripada perniagaan dia pun dah hilang macam mana dia nak bayar duit gaji kepada pekerja je tu Ha okey jadi majikan terpaksa lah mengurangkan bilangan tenaga pekerjanya. Okey contoh dia. Ha tahun 2020 ni kan yang paling mencabar. Betul tak? Sekarang kita alami. Betul. Okey contohnya okey. Contohnya zaman covid ni Kita tak boleh Kedai tak boleh buka Sebab nak kena jaga Supaya semua kena stay at home Tak boleh nak berniaga Tak boleh nak buat apa Duduk rumah saja Okay Masak apa tak jadi Okay Lepas tu cuba resepi baru Roti gadinya habis Ha itu perniagaan yang itu laris Tapi macam industri perhotelan Siapa nak pergi hotel Semua kena dudukkan rumah Okay Jadi Hotel pun tak ada orang masuk bersawang lah hotel kan? eh Ataupun penerbangan okay Letni ni kita nampak banyak kru-kru uh, Penerbangan yang terpaksa diberhentikan sebab uh, kapal terbang uh, Tak terbang lah tak boleh nak terbang uh, nak keluar negara tak boleh Dalam negara pun tak boleh ha? jadi pen, uh, industri per, uh, penerbangan pun Uh, tak berkembanglah sebab berlakunya pengangguran. Jadi pramugari lah, ada pekerja-pekerja dia lah terpaksa diberhentikan. Ataupun perkilangan, kilang itu tutup. Ada sesetengah, ada setengah, sesetengah kilang dibuka. Ha uh, bagi memenuhi permintaan yang sangat banyak. Ada sesetengah kilang yang tak ada kaitan sangat keperluan atau permintaan terpaksa ditutup. Dan banyak lagi. Kamu nampak kan? Uh, apa? Pengangguran kitaran ni pengangguran kitaran berlaku sebab ekonomi meleset. Okey, jadi apakah peranan kerajaan untuk membantu mereka yang terjejas dalam pengangguran kitaran akibat kemelesetan ekonomi ni? Okey, jadi kerajaan kena bantu dengan melaksanakan dasar fiskal dan dasar kewangan yang sesuai untuk mengatasi dan mengurangkan kesan kemelesetan ekonomi. Ha, inilah tadi yang cikgu terlupa iaitu contohnya kerajaan bagi bantuan prihatin nasional. Okey, contohnya B40 aa, dapat bantuan sumber kewangan. Sebab apa? Sebab ada setengah orang yang kerja gajinya hari ada ada setengahnya gajinya minggu tak kerja tak ada duit jadi macam mana dia nak meneruskan kehidupan yang kita belajar tadi kan kalau tak ada tak ada kerja tak ada pendapatan jadi terpaksa duduk rumah uh, tak ada pendapatan macam mana nak sara anak-anak nak beli beras nak beli makanan kan jadi kerajaan bantu dengan memberi bantuan prihatin nasional lah. sebelum ni uh, namanya brim kan okey jadi aa, kali ni guna bantuan prihatin nasional. Terima kasihlah kepada kerajaan kita yang mas yang prihatin kepada aa, rakyatnya. Okey. Jadi dengan ada bantuan macam tu kita boleh aa, nak survive, nak meneruskan kehidupan kita. Okey. Boleh faham keempat-empat pengangguran tadi? Boleh ya. Okey, cikgu harap anda boleh faham kerana kita sudah sampai ke segmen pengukuhan. Okey, cikgu nak minta tolong cikgu Gori untuk uh, apa uh, berkongsi link sijil. Eh, sorry link sijil pula link kelas. Ha, sebut link sijil pula. Okey, link kelas untuk siapa yang sudi nak masuk dalam konti hari ini. Sebab cikgu nak uji dan buat segmen pengukuhan dengan anda. Okey. Boleh masuk. Uh, boleh share link tu cikgu Gori. Dasar fiskal macam mana? Dasar kewangan macam mana? Okey. Uh, itu gunanya menteri kewangan selalu berbincang dengan uh, Perdana Menteri kita macam mana nak bantu rakyat. Okey, macam mana nak majukan balik, nak gerakkan balik ekonomi yang terbantut buat seketika. Okey, supaya, supaya kita nak merancakkan bali, nak rancakkan kembali uh, ekonomi negara. Okey, oh Patricia, bukanlah link CJ. Sorry, sorry. Cikgu salah sebut. Yang, yang diberi itu adalah link masuk konti. Haa, cikgu nak, cikgu nak uji. Anda faham ke keempat-empat pengangguran tadi? Ya, ha, jom, jom, jom. Ha Najah Zamri kata boleh. Ha okey klik link masuk Konti tu. Jom. Ha sebelum a, minggu terakhir sebelum sekolah ni. Ha tapi jangan jangan risau. Cikgu tetap akan ke udara 9.30 malam setiap hari Khamis dalam channel Cikgu Fairuza. Tengok cuti sekolah pun cikgu nak bagi kamu belajar supaya nanti takut kamu lupa. Kan? Terutamanya mereka yang nak ambil SPM tu ah okay, kesian mereka yang terjejas kan okey klik link masuk konti dah ada ke cikgu Gauri? link masuk konti hari ni okey cikgu nak bagi soalan mudah je ni okey kita boleh tengok dekat uh, skrip paparan tu Apakah soalan yang cikgu akan berikan kepada anda? Mesti dia orang takut ni berdebar nak jawab ke? Okey, main masuk, main masuk. Okey, soalan satu. Cikgu baca dulu soalan. Siapa yang dah bersedia nanti, masuk saja link konti. Okey, kalau boleh buka kamera lagi bagus. Okey, bersedia. Okey, soalan satu. Maklumat yang berikut berkaitan dengan jenis-jenis pengangguran. Ha, ada tiga orang individu ni kat sini. Okey, yang pertama ada Amsha. Ha, ada tak nama Amsha dalam hari ini? Okey. Baik, Amsha. Saya bekerja di Dusun Durian Tok Dalang sebagai tukang kutip buah durian. Kerja mengutip telah tamat. Saya terpaksa mencari kerja lain. Ha, itu kes Amsha. Okey. Mutu pula. Kita tengok mutu pula. Mutu saya diberhentikan kerja kerana syarikat tempat saya bekerja terpaksa mengurangkan operasi pengeluaran disebabkan oleh kejatuhan permintaan di luar negara akibat kemelesetan ekonomi. Ah ha, nampak tu. Ada ada point kat situ kan? Okey. Yang ketiga Jennifer pula Jennifer saya sudah diberhentikan kerja oleh majikan saya Okay bank senandung berhad kerana tugas saya sebagai juru wang digantikan dengan penggunaan mesin otomatik Okay jelaskan pengangguran yang dihadapi oleh Amsyar so, Saya perlukan tiga orang lah ni maksudnya Aa, Dah ada tak orang dikonti? Apakah pengangguran yang dihadapi oleh Amsha, Mutu dan Jennifer? Ha, okay. Cepat. Ada tak yang nak masuk konti? Mari, mari, mari. Senang saja ni. Okay. Dayang Kaisara, Anis. Nah, jom. Izati, Anis Umaira. Jom masuk, masuk. Klik link. Okay, cikgu boleh share lagi link kelas untuk masuk konti ke ada dah murid dah masuk? Ada seorang oh. murid dah masuk cikgu. Okey, siapa uh, tu? Manfred Kaur. Manfred okay. Kaur. Okey, Hello Manfred Kaur. Hello. Uh, sila on mic. Dia tak on mic dia. Hello. Apa nama tadi tu? Manpreet. Ya. Yeah. Manpreet. Man. Okey, ada tak? Oh, dah tak keluar. Dah tak keluar Okey, kita cuba ada murid yang lain. Cuba cikgu Gauri tengok, ada tak dia masuk dalam konti? Wah, okay. dalam gitu. Siapa tu? Ada Haikal. Haikal. Hai Haikal. Anda ada di situ? Hoi, soalan senang je ni. Cepat jom masuk. Takkan tak berani kot Hi. Okay Haikal Hello. Hello Hello Haikal Anda ada di situ Okay kalau tak ada Cikgu kita turunkan dulu Kita bagi uh, yang lain dulu Cikgu Gauri. Ada lagi yang lain Kita bagi peluang yang lain dulu Haikal ni Dia terlupa buka mic ke Okey, siapa lagi Cikgu, yang ada Cikgu, Cikgu Fatimah? Cikgu Fairuzah, kita ada yeah. Muhammad Darwis. Ya. Yeah. Okey, dah ada Muhammad Darwis. Hai Darwis. Hai Cikgu. Cikgu. Anda ada di situ. Ada ada Cikgu. Ada. Darwis daripada sekolah mana okay. yeah. ni? Okey, siapa okay, lagi Cikgu. yang ada Cikgu Fatimah? Cikgu. Um, saya. Cikgu Fairuzah, kita ada yeah. Muhammad Darwis ya. Okey dah. Okay, Dawis. Hai Darwish. Hai. Hai cikgu. Anda ada di situ? Ada ada cikgu. Ada. Darwish daripada sekolah mana ni? Uh, saya dari sekolah menengah Islam Hirok Jeram. Okey baguslah murid-murid sekolah Hirok ni. Okey Dawis. Anda nak jawab siapa? Amsha ke Mutu ke Jennifer? Hai. Um, saya mutu nak jawab mutu okey kenapa apakah pengangguran yang dihadapi oleh mutu pelajar hiram um, okey pengangguran ada nak jawab siapa aku ke? mutu ke Jennifer? Um, saya mutu nak jawab mutu okey kenapa apakah pengangguran yang dihadapi oleh mutu Okey dia ada suara berdubbel kat situ ya. Yeah. Okey. Darwish. Mutu, kenapa dengan Mutu? Apa yang berlaku kat dia? Pengangguran apa? Darwish. Darwish anda dah situ. off dia punya mic. Alamak. <laughs> Okey Darwish, anda masih di situ? Okay, line slow lah cikgu. Arina cakap. Oh, okay, okay, tak okay, apa. Kita tak bagi peluang orang lain. Okay, lain. Okay, Darwish ada Darwish lagi, tak? Okay, ada lagi okay, tak? tak? okay, tak. Kita turunkan dulu okay, kot. Okay, kita masuk, masuk yang lain. Masuk cikgu Cory. Okay, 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 cikgu Faruza. Cikgu kita ada, kita ada Syah, Syah, Muhammad. Syah Muhammad. Okay, Syah Muhammad. Okay, Syah, Syah, Syah Muhammad. Anda ada di situ? Ya, ada. Okay, daripada sekolah mana? Sekolah mana? Ah, uh, SMK USJ 23. Okey, Shah ke? Shah Alam ke? Subang. Oh, subang. Okey, bagus. okay, ha, okay. Bagus. anda yeah, nak yeah, pilih anda pengangguran anda yang mana? Amsha yang ke, mana? Mutu Amsha ke, Amsha Jennifer? Jennifer. Mm, Jennifer, omboi oh boy, Jennifer. nak awek saja. Okey, kenapa <laughs> dengan Jennifer? Apa yang berlaku dekat dia? Ah, Pengangguran teknologi. Pengangguran teknologi. Apa yang membuatkan kamu kata Jennifer berlakunya pengangguran teknologi dekat dia? Uh, ah, sebab sebab apa eh? Ha, ah, sebab apa yang boleh kata teknologi? Sebab, ha, macam mana kamu sebab, boleh tahu dia teknologi? Ha. Ah. Sebab, sebab ah, apa ah. ni? Dia dah apa? bank tu guna mesin automatik. Okey, bank tu dia tugas dia sebelum ni ruang. Lepas tu bank Senandung tu guna mesin automatik. Wow. Automatik ah. tu jadi Jennifer tu terlibat dalam pengangguran teknologi. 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 Alamak, Alamak, baguslah, baguslah hebat. Okey, tahniah. Terima kasih. Okey, okay. sama. Alright, jom murid lain lagi. Ada dua orang lagi. Kesian Amsha dengan Mutu. Okey, jom. Amsha dan Mutu Okey Mamprik kata sorry internet uh, slow Okey tak apa Okey kita yang lain Okey jom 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 Siapa tu cikgu Fatimah? Amsha dan Mutu uh, Kita ada Cikgu Fairuzah yeah. Kita ada Syahna Nana Dekat oh. talian tu Macam cikgu Fatimah nyanyi dah tadi <laughs> Ya yeah, Syahna Nana Cantik okay, lah nama dia Syahna <laughs> Nana Anda ada di situ Ada ke? Hello, Shanana. Okey, tak ada pula. Cikgu Gauri boleh ambil yang lain? Jom, jom, jom. Allah Darwis. Sayanglah. Okey. Okey, cuba lagi. Uh, klik link masuk konti. Jom, jom. Dayang Khaisara cakap orang malu. Ya, anda bila lagi? Okey, jom. Okey, siapa tu yang ada tu? Haikal ke? Shananana. Tu ada Haikal ke Shananana ke? Okay, hello. Ya. Mm, yeah. <s.'s1> an... A, dengar okay, tu. dengar. Shananana ke? Ha ah. ah. Hebatnya nama. Okay, Shanana, <gatar> ada abang Mutu dengan abang Amsha lagi. Anda nak pilih yang mana satu? Saya nak ambil. Saya nak ambil Amsha. Amboi, Abang Amsyar. Okey, baik. Apa yang berlaku dekat Abang Amsyar ni? Pengangguran apa yang dihadapi oleh Amsyar? Dia kena pengangguran bermusim. Kenapa ke pengangguran bermusim yang kamu pilih? Sebab... Hmm? Sebab dia kata... Sebab dekat statement tu dia kata kerja hmm. mengutip telah tamat. Saya terpaksa mencari kerja lain. Kutip apa? Kutip durian. Ha, durian kan bermusim, betul tak? Betul. <laughs> Okey, jadi dia terpaksa cari kerja lain. Jadi dia kerja pengutip tu dalam jangka masa yang pendek. Jadi Amsha ni kamu jawab apa? Pengangguran apa? Pengangguran bermusim. Anda kunci jawapan anda. Saya pasti Okey bagus Tania. Alright bagus. Okey. Terima kasih. Terima kasih guru. Okey, lupalah nak tanya kamu daripada sekolah mana? <laughs> sekolah um, mana ni? Saya daripada sekolah SMK Bandar Seri Putra, Kajang. Huh. Alright. Okey. Bagus Tania. Okey. Okey, kita cuba lagi murid yang terakhir untuk Mutu. Kesian abang Mutu. Okey guru. Jom, jom. Pakai phone boleh je janji masuk. Klik je link tu. Kamu tak klik link memang tak boleh masuklah. Okey jom. Abang Mutu, Sian. Abang Mutu. Apakah yang berlaku dekat dia ni? Jom, jom, jom. Klik link. Link untuk join. Cikgu, class. cikgu Fairuzah. Yeah. Ya. Yeah, yeah. Ada ada Muhammad Najmudin. Okey Najmudin. Hello. Anda ada di situ. Najmudin. Najmudin Alah, tadi suara pun. Okey, kita boleh kita boleh cuba yang lain kot. Okey, Cikgu Gori, ada lagi murid yang lain? Okey, Cikgu Gori. Okey, siapa tu? Cikgu Fatimah. Ain, Ain. Ah, oh, dah dah, Ain. dah. Tak ada dah. Hmm. Oh, tak ada dah. Alamak, okey kita panggil murid lain Mutu, apa yang berlaku pada Mutu ni? Kesian Mutu Tak ada siapa ke nak tolong Mutu ni? Apa yang berlaku pada Mutu ni? Okey, jom ada link masuk konti tu Klik link masuk konti Jom kita Soalan mudah sangat kita dah belajar dah tadi Okey tu Haikal tu ada tu? Hello. Najmudin, My problem is okay, it's alright Okay, minggu depan pastikan mic anda dah tak problem ya Okey, tu ada Haikal ke Cikgu Fatimah? Hello. Hello. Ya, yeah, Haikal ada di situ. Okay, okey Haikal. Hai Haikal. Hai. Haikal, Hai, anda ada di situ. Oh, Haikal. Haikal terputus. Okey, kita tak apa, kita ambil murid lain cepat. Okey, hari ni cikgu santai-santai je sebab ada banyak masa lagi. <laughs> sebab tu cikgu ambil sikit-sikit je, tak ada terkejar terkejar macam kelas sebelum-sebelum ni kan. Okey, jom. Mutu, tinggal mutu je lagi ni. Jennifer dengan Amsyar kita dah jawab. Okey, cikgu Gauri. Hmm, moderator saya pun hilang pula dah hari ni. Apa boleh buat? Musim terkujuh Okey, cikgu Gauri masukkan murid lain. Okey, uh, a Aina, Umar. Hmm. Ainmar. Ha? Aiman dah naik dah. Aiman? Ain Mas. Aiman Mas. Hello, Aiman. siapa Aiman. di sana? Hello. Aa, uh, ai uh, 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 nama, nama apa ni? Cikgu nak panggil apa ni? Ain Mas ke, Mas ke, Mas ke? Ain Mazwin. Ain. Ain Mazwin. Oi, Ain Mazwin, sedapnya nama. Okay Ain Mazwin Daripada dari sekolah mana? SMK Nita. Kat mana tu? Ah, uh, kat Johor. Johor. Okey bagus, orang Johor. jadi kamu tak ada pilihan apa-apalah, kamu terpaksalah lah pilih abang Mutu tu ya. Ha okey. Mm -mm. Baik, apakah yang berla apakah jenis pengangguran yang dihadapi oleh Mutu? Hmm. Apakah yang dihadapi, apakah jenis pengangguran yang dihadapi oleh Mutu? Pengangguran kitaran. Pengangguran kitaran, betul ke? Kenapa dia pengangguran kitaran? Apa kata kunci yang boleh menyebabkan kamu kata dia adalah pengangguran kitaran? Hmm. Hmm. Macam mana kamu boleh pilih pengangguran kitaran kepada buku? Apa kata kuncinya kat situ? Hmm. Akibat apa? Akibat apa? Kenapa dia diberhenti kontraktor? Ha, akibat? Kemelesetan ekonomi. Yes, bagus. Jadi apabila berlaku kemelesetan ekonomi, dia terpaksa berhenti diberhentikan kerja. Jadi kalau kalau melibatkan kemelesetan ekonomi, dia termasuk hmm. dalam jenis pengangguran apa tadi? Kitaran. Okey, bagus. Alright. Tanya. Okay, Okey, tanya. Okey. Alright. Okey. Baik, kita lihat. Okey, kawan-kawan anda dah jawab tadi ya. Jadi betul ke jawapan mereka? Okey, cikgu share balik. Okey, Amsha. Amsha tadi yang pasal durian tadi tu kan? Okey, dia berlaku pengangguran bermusim. Ha, betul lah jawapan tadi tu. Okey, kena ingat ini enam markah. Okey, bila enam markah ada tiga orang jadi seorang kena uraikan maksudnya untuk Amsha dua markah, untuk Mutu dua markah, untuk Jennifer dua markah. Okey, maksudnya kamu kena bagi fakta dan juga Huraian ha, Kena terangkanlah balik kenapa kamu kata Amsyar tu pengangguran bermusim ha, Tuh so, huraian dia seseorang yang bekerja dalam jangka masa pendek dan apabila pekerjaan tersebut tamat maka perlu mencari kerja lain. Kalau kamu nak masukkan situasi yang cerita Amsyar tadi tu pun boleh juga. Contohnya Amsyar tadi dia uh, kutip Duyan tapi bila Duyan, musim Duyan dah habis dia terpaksa mencari kerja lain. Nah, itu pun boleh mendapat markah. Okey. Boleh. Kat sini dah dapat dua markah. Okey kita tengok mutu pula tadi. Mutu tadi terlibat dalam pengangguran kitaran. Sebab apa Bo uh, boleh dikatakan ia adalah pengangguran kitaran? Sebab Kemelesetan ekonomi menyebabkan perniagaan mengurangkan pengeluaran Dan kehilangan pendapatan Maka majikan terpaksa mengurangkan bilangan pekerja Kan tadi mutu diberhentikan kerja Sebab kemelesetan ekonomi Itulah huraian dia Kemelesetan ekonomi adalah kata kunci untuk tahu Dia adalah pengangguran kitaran Okey yang terakhir Yang terakhir tadi siapa? Jennifer. Okey. Jennifer, abang kita tadi berkata pengangguran teknologi. Okey. Tadi sebab ada perkataan apa? Mesin otomotif. Haa oh, tu mertikan betul lah. Okey huraian dia berlaku kerana perniagaan mengutamakan penggunaan teknologi untuk menggantikan pekerja kerana dapat menjimatkan kos. Okey tahniah tiga pelajar yang dapat naik tadi yang jawab semuanya betul. Bagus maksudnya anda faham apa yang kita belajar hari ni yang dapat masuk tapi mic rosak hmm cuba lagi pada minggu hadapan. Okey tak apa. Ada soalan yang terakhir untuk anda semua hari ini bersiap sedia sedia sedia. Okey, pandemik COVID-19 yang mula melanda negara pada awal tahun 2020 telah mendatangkan impak yang besar kepada ekonomi negara. Krisis ekonomi ini telah menyebabkan penurunan dalam pendapatan perniagaan Anis Bakery. Oi, ramailah cikgu nampak nama Anis tadi. Okey, Anis Bakery tidak mampu menanggung kos operasi yang tinggi. Oleh itu, Puan Anisa terpaksa mengurangkan kos operasi dengan memberhentikan 8 orang pekerjanya. Okey, jelaskan jenis pengangguran yang wujud dalam Perniagaan Anis Bakery ini Empat markah Okey siapa berani jawab? Jom Masuk konti. Link masuk konti telah Dikongsikan kepada anda Jom boleh jawab tak? Oh uh, senang Sangat ni. Okey COVID-19 nah, Cikgu dah cerita dah tadi. Ini Dekat sangat dengan anda. Sebab Sekarang uh, memang Kita halami lah kan Pandemik COVID-19 ni. Okey dan banyak back, apa, Kedai yang terpaksa Memberhentikan pekerjanya Okey jom masuk konti ada berani? Siapa yang berani hari ini ni? Jelaskan jenis pengangguran yang wujud. Empat markah. Jom, ada murid Cikgu Gori. Link masuk konti telah di, di, di dikongsikan dengan anda di ruangan chat. Okey, boleh klik link konti tersebut. Okey, jom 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 masuk konti. Apakah jenis pengangguran yang wujud uh, uh, oleh uh, hasil daripada perniagaan Anis Bakery ni. 8 orang pekerja tadi tu. Ah uh, okay. apakah pengangguran yang wujud? Jom. Cikgu Fairoza Ya kita akan berakhir sebentar lagi ya kita ada oh, lebih kurang masa telah menkurui kita. Okey, jadi uh, jadi tak dapatlah nak panggil murid. Tapi cikgu tengok ramailah yang dapat jawab di ruangan chat. Okey, jom kita tengok adakah jawapan anda sama atau tidak. Dan ingat macam mana kita nak dapat 4 markah tersebut ya. Okey, jom kita tengok macam mana nak jawab. Okey. Jawapan tu cikgu tengok ramai yang jawab pengangguran kitaran bagus sebab apa? Sebab ada key point dia tadi, kata kuncinya tadi ialah kemelesetan ekonomi kan, jadi terpaksa berhenti pekerja. Okey. Sebab apa? Okey, kamu tangan cerita pengangguran kitaran sahaja, itu baru dapat satu markah. Jadi tiga markah lagi macam mana nak dapat? Okey, berlaku apabila ekonomi meleset. Ha, mesti ada perkataan ekonomi meleset. Dia sinonim lah. Maksudnya kalau pengangguran kitaran, pasangan dia mesti ekonomi meleset. Okey, yang kedua, okey seperti biasa bila ada cerita stimulus macam tadi, masukkan dalam jawapan anda. Cerita tadi pasal Anis Bakery, masukkan dalam jawapan anda cerita pasal Anis Bakery baru anda boleh dapat markah penuh. Okey, Anis Bakery kehilangan sebahagian pendapatan kan sebab berlaku ekonomi meleset tadi. Okey, dah dapat tiga markah kat situ. Okey, Anis Bakery tidak mampu membayar gaji pekerja. Ha, kan ada dalam cerita tadi tu kan? Okey, dah dapat empat markah. Okey, boleh tambah lagi majikan ataupun diberitahu tadi kan Puan Anisa. Puan Anisa terpaksa mengurangkan bilangan pekerjanya. Ha, dah ada lima markah kat situ. Namun begitu, walaupun kamu tulis lima markah, kamu hanya maksimum markah yang diperolehi adalah 4 markah. It's okay, lebih tak apa, jangan kurang. Okay, takut nanti salah satu tu salah, adalah yang cover. Okay, boleh faham? Kalau tak sebut nama perniagaan, markah kena tolak ke cikgu. Okay, dalam, kalau kes dalam ayam ada stimulus, dia ada cerita pasal Anis tadi, kalau kamu tak sebut, dia tak dapat markah penuh. Dia akan tolak satu markah. Jadi kamu kena sebut paling tidak sekali. Kena sebut Anis Bakery Contohnya macam huraian 2 ni kan Kamu ada sebut Anis Bakery kan uh, Huraian 3 kamu tak sebut Anis Bakery Boleh sebab dalam huraian 2 tadi Kamu dah sebut oh, Kalau macam uh, nombor 4 ni tadi Nombor 2 kamu sebut Anis Bakery Nombor 4 kamu tak sebut Puan Anissa Tak ada masalah Kamu boleh sebut majikan je pun boleh Sebab kamu dah sebut Anis Bakery tadi Ah, okay. Tapi kalau kamu sebut Puan Anissa lagi tadi, tak ada masalah. Anda boleh. Okay. Faham eh? Hmm, cikgu kalau tak ikut turutan dikira markah juga ke? Kira. Jangan risau. Tiba-tiba kamu cerita pengangguran kitaran Puan Anissa kamu cakap dulu Puan Anissa terpaksa kurangkan bilangan pekerja tak apa. It's okay. Sebab dia perniagaan ni kita better buat point kan. Kita buat point-point. Tak kisah. Dia janji dia jumpa je point tersebut. Dah dapat markah Jangan risau Susunan Melainkan soalan tersebut Proses ha, Nyatakan proses ha, Kalau proses Dia mengikut, mesti mengikut step by step ha, Tak boleh tiba-tiba dah tamat Tiba-tiba ha, yang nombor dua jadi nombor lima ha, Tak boleh Kalau proses ke Proses pendaftaran ke okay. ha, Proses apa-apa ha, saja proses Yang memang dia ada flow dia step by step kena ikut susunan. Kalau setakat macam ni, tak ikut susunan pun tak apa. Okay. Uh, huraian memang kena describe petikan ke? Ya, yeah. kita kena kaitkan dengan cerita yang dibagi. Penat dia bagi cerita tadi. Kamu tak kaitkan, memanglah dia potong satu markah. Okay. Boleh faham eh? Alright. Kurang satu markah, rugilah dah dapat tiga markah. Orang lain semua pakat dapat empat markah. Dah rugi kan kat situ? Okey. Okay. Alright, semua boleh faham eh? Kalau boleh faham, terima kasih banyak-banyaklah kerana sudi mengikuti kelas kita pada hari ini. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas kekurangan. Jangan lupa kelas perniagaan setiap hari Khamis 9.30 malam. Cuti sekolah, cuti juga. Tuisyen IU, perniagaan SPM ada juga. Okay, jangan lupa. Alright. Okay, cikgu serahkan uh, kelas kita hari ini kepada cikgu Fatimah. Terima kasih. Okey, terima kasih Cikgu Fairuza. Okey, alhamdulillah selesai juga kelas kita pada malam ini ya. Okey, tahniah diucapkan kepada anak-anak murid yang setia bersama kita sehingga ke akhir kelas, okey. Uh, sebelum uh, kita berakhir, okey, kita uh, Cikgu mohon uh, yang belum subscribe channel Cikgu Fairuza, okey. Ah uh, tekan butang subscribe, okey, sebagai tanda terima kasih kita kepada Cikgu Fairiza atas ilmu yang uh, beliau uh, kongsikan, okey. Uh, Cikgu juga akan uh, beri link sijil, okey. Tapi sebelum itu mohon komen, okey, kalau dah subscribe, uh, tolong komen uh, beritahu di ruangan chat ah uh, dan ya untuk uh, subscribe channel Cikgu Fairuza. Okey Cikgu uh, Govri akan uh, berikan uh, link sijil sebentar lagi. Okey, link undian juga telah dikongsikan dalam ruangan chat. Sekiranya anda berhajat untuk mengundi dan memberi bintang kepada Cikgu Fairuzah, sila klik uh, link undian. Okey? Dan okey tu ha. Alright. Sijil, link sijil telah disediakan di dalam ruangan chat. Isi baik-baik kan Cikgu Fatimah kan? Ya, sila isi ruangan uh, yang disediakan. Okey? Uh, jadi kita ada kata kunci dia ke cikgu nak bagi tak ada, ke tak ada. Tak ada. Tak, ada, okay. tak ada tak ada ha jangan lupa log in dengan uh, email e -didik. Hmm, yeah. dengan email uh, e didik hanya boleh dengan email mel e didik saja. ha untuk uh, dapatkan sijil itu okay. okay? terima kasih kepada yang dah subscribe uh, mungkin kita ada kata-kata uh, terakhir daripada rakan panitia yang lain cikgu Govri Uh, saya harap nanti dah mula cuti uh, semua murid uh, lakukanlah temu janji dengan cikgu-cikgu perniagaan anda okey uh, setiap hari Khamis uh, jam 9.30 malam ya yeah, betul cikgu Zia jangan lupa subscribe channel cikgu firet ya yeah, okey terima kasih jadi Uh, nampaknya kelas kita akan uh, berakhir. Okey. Uh, ada yang ada yang cakap ni permission tu maksudnya kamu uh, tak guna ah uh, uh, email edid. Jadi maksudnya kamu kena tukar dulu email kamu guna email edid jadi nanti baru boleh access. Okay. Okey cikgu Fatimah. Okey, kita akan berjumpa lagi pada kelas yang akan datang. Okey, pada hari yang sama, masa yang sama bersama cikgu-cikgu perniagaan semua. Okey, jadi selamat malam, selamat mengulang kaji, teruslah berusaha kerana kita punya perjuangan belum selesai sehinggalah SPM tahun 2021. Okey, selamat malam dan Assalamualaikum. Bye. Berikutan pengumuman Berikutan pengumuman penutupan sekolah sehingga akhir persekolahan, pengajaran dan pembelajaran secara home-based learning tetap diteruskan. Oleh itu, kami di Akademi YouTuber menyediakan tuisyen online percuma pertama di Malaysia dari prasekolah hinggalah ke sekolah menengah. Dengan kerjasama e-didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kenapa bayar jika anda boleh dapat percuma? Bermula percuma. Selamanya akan percuma. Manfaatkan peluang yang ada. Jangan tunggu lagi. setailah sekarang. Untuk maklumat lanjut, layari www.academyyoutuber.com. Dibawakan kepada anda oleh Academy Youtuber